Hai semua, Assalamualaikum. Kali ini Kak Nis akan membuat kek chiffon pandan menggunakan 100% jus pandan asli dari perahan air daun pandan tanpa tambahan perasa dan pewarna tiruan. Tanpa membuang waktu, inilah bahan-bahannya. Kita perlukan 100 gram daun pandan. Daun pandan ni hanya perlu dikarat 2 sahaja. Kita perlukan 70 gram air untuk dikisar bersama daun pandan untuk mendapatkan jus pandan. 7 biji putih telur. Kak Nis gunakan telur yang besar seberat 70 gram setiap satu. 6 biji kuning telur besar. 120 gram gula kasta. 100 gram tepung top atau tepung berprotein rendah yang lain. 1 sudu makan tepung jagung atau cornstarch. 1/2 sudu teh garam. 1 sudu teh baking powder. 1 sudu teh cream of tartar. 40 gram minyak jagung dan 50 gram santan. Saya gunakan yang ini. Nanti kita akan gunakan pemukul kuih dan juga butterfly whisk. Kak Nis akan menggunakan 2 mangkuk adun, 2 mixing bowls untuk kek chiffon pandan ini. Mula-mula kita kisar daun pandan dahulu, letakkan bowl di tempatnya dan tutup. Kita set masa selama 30 saat, kelajuan speed 10. Tanggalkan measuring cup ya. Kumpulkan daun pandan dan masukkan ke dalam mangkuk adun melalui lubang penutup. Terus kena kepada mata pisau yang sedang berputar tu. Dengan sekelip mata sahaja ya, daun pandan kita menjadi hancur sekali. Kikis di tepi mangkuk adun dan kita masukkan air sebanyak 70 gram. Tutup bowl dan kita teburkan lagi selama beberapa saat. Alihkan daun pandan ke dalam tapisan dan mangkuk adun kita cuci dan keringkan. Sementara itu kita perah daun pandan untuk dapatkan jusnya. Kita timbang jus daun pandan tu, pastikan dapat lebih kurang 70 gram. Kalau tak cukup, kita tambahkan dengan air untuk dapatkan 70 gram. Sekarang kita ayak tepung, masukkan tepung dan baking powder ke dalam mangkuk yang kering. Cara Thermomix mengayak tepung hanyalah dengan kita gunakan tebur. Ya, kita teburkan untuk beberapa saat. Salurkan tepung ke dalam mangkuk dan gunakan mixing bowl yang sama. Pasangkan butterfly whisk. Masukkan kuning telur dan 2 sudu besar gula kasta lebih kurang 30 gram daripada 120 gram gula kasta yang telah kita siapkan. Masukkan ke dalam kuning telur. Kita pukul selama 3 minit, speed 3.5. Pukul sehingga kuning telur ni menjadi putih, warnanya menjadi putih dan pekat. Kemudian kita masukkan minyak. Dan kita pukul lagi selama 2 minit, speed 3.5. Sekarang kita masukkan santan. Timbang 50 gram.
Masukkan juga jus daun pandan. Diikuti dengan tepung top. Pastikan tepung tidak mengena butterfly whisk. Kita pukul lagi adunan untuk lagi 1-2 minit. Speed 2.5. Butterfly whisk kita cuci dan keringkan untuk pukul putih telur. Campuran kuning telur kita alihkan ke dalam mangkuk adun yang lebih besar. Sekarang kita akan memukul putih telur. Gunakan mangkuk adun yang kering dan bersih. Pasangkan butterfly whisk. Masukkan putih telur. Masukkan 3 gram cream of tartar, setengah sudu teh garam dan 1 sudu makan cornstarch atau tepung jagung. Tutup bowl dan pukul selama 7 minit. Speed 3.5. Buka measuring cup supaya kita dapat melihat tekstur kuning telur tu. Selepas 2 minit, kita masukkan gula sedikit-sedikit melalui lubang penutup. Lakukan sehingga gula habis. Putih telur sudah cukup kembang dan kaku. Kita masukkan sepertiga adunan putih telur ini ke dalam campuran kuning telur. Ambil wire whisk dan kita kacau sebatikan campuran putih telur dan kuning telur ini. Di peringkat ini kita boleh kacau dengan kasar sikit, tak mengapa. Tidak akan menjejas tekstur kek kita nanti. Sekarang kita boleh masukkan lagi 1/3 campuran putih telur ke dalam kuning telur. Sekarang kita gunakan spatula yang besar. Perlahan-lahan kita kaup balikkan adunan putih telur ke dalam kuning telur tu. Sekarang kita habiskan campuran putih telur. Masukkan kesemuanya ke dalam adunan kuning. Dan kau balikkan lagi perlahan-lahan sehingga semuanya tercampur rata. Tuang adunan ke dalam acuan kek chiffon. Hentakkan acuan sekali dan masukkan ke dalam oven. Bakar selama 1 jam, 160 degree Celsius. Setelah kek masak, kita keluarkan dari oven dan telangkupkan acuannya dan biarkan ia sejuk dalam keadaan begini. Setelah sejuk, baru boleh kita keluarkan kek dari acuannya ya. Caranya ialah dengan melalukan pisau di sekeliling acuan. Angkat bahagian tengah acuan tu dan lepaskan bahagian bawah keknya pula. Terbalikkan kek ke atas pinggan hidang. Okay, dah siap ya kek kita, kek chiffon pandan. Okay, kita lihat di dalamnya. Lihat tu, keknya lembut sekali seperti sponge dan teksturnya sangatlah halus dan mulus, gebu sekali. Diharap anda semua dapat mencuba resipi ini ya. Sekian dulu dari Kak Nis. Sehingga berjumpa lagi di lain waktu. Hingga itu, bye.